Ya Nabi salamun alaik, Ya Rasul salamun alaik, Ya Nabi salamun alaik, Ya Rasul salamun alaik, Ya Habibi salamun alaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad asyrafil mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustazah Aziza binti Mat Kasar. Saya ingin mengucapkan tahniah, syabas dan selamat datang kepada mahasiswa dan mahasiswi baru ke UiTM Cawangan Johor Kampus Pasir Gudang. Untuk maklumat semua, Unit Ahli Islam mempunyai 3 orang pegawai yang terdiri daripada saya sendiri selaku pegawai Hal Ehwal Islam dibantu oleh Ustaz Muhammad Afiq Aswan bin Abu Bakar, penolong pegawai Hal Ehwal Islam ataupun Imam dan Ustaz Nakib Zarfan Bashash bin Omar selaku pembantu Hal Ehwal Islam ataupun Milal. Untuk maklumat semua, Ustaz Nakib merupakan guru tasmik bagi program Plus Tahfiz UiTM Cawangan Johor Kampus Pasir Gudang. Program ini adalah bagi pelajar-pelajar yang mempunyai kelayakan ataupun hafazan sekurang-kurangnya 15 juzuk dan mempunyai sijil tahfiz. Sebarang permasalahan ataupun persoalan boleh berhubung dengan beliau. Di UiTM Cawangan Johor Kampus Pasir Gudang mempunyai penolong rektor iaitu Dr. Haryana binti Muhammad Hairi, manakala rektor Prof. Dr. Ismail bin Ahmad berada di UiTM Cawangan Johor Kampus Gaman. Visi Unit Ahli Islam adalah menggiat dan menyuburkan budaya keintelektualan melalui pelbagai aktiviti kerohanian. Manakala misi pula menjadi pusat kesepaduan ilmu, pemikiran dan kefahaman Islam tersohor demi pembangunan ummah. Objektif pula memperkukuhkan penyebaran ilmu dan pemikiran serta kefahaman Islam melalui program bukan akademik yang berkualiti, menawarkan kursus ataupun program dan memfokus kegiatan keilmuan dalam pelbagai disiplin di universiti mengikut perspektif Islam, menyelaras program pengembangan ilmu dan kefahaman Islam. Piagam pelanggan Unit Ahli Islam mempunyai 6. Yang pertama, menjadikan perkhidmatan bimbingan dan khidmat nasihat secara sulit dan rahsia. Yang kedua, menjadikan perkhidmatan bantuan zakat dan sedekah 1 semester 4 kali. Yang ketiga, solat fardu dan jumaat secara berjemaah didirikan pada setiap waktu. Yang keempat, menganjurkan aktiviti atau program kerohanian kepada pelajar dan warga UiTM. Yang kelima, mengadakan projek infak dan wakaf setahun 2 kali. Dan yang keenam, menganjurkan program kemasyarakatan setahun 2 kali. Peranan ataupun fungsi Unit Ahli Islam mempunyai 5. Yang pertama, pentadbiran. Kedua, pembangunan insan. Ketiga, bimbingan dan khidmat nasihat. Yang keempat, pengurusan dan imarah masjid. Dan yang kelima, zakat, sedekah dan wakaf. Unit pentadbiran tanggungjawab dalam menyelenggara sistem filing, pengurusan surat-menyurat, pembelian peralatan dan pentadbiran am. Manakala pembangunan insan bertanggungjawab mengurus dan menyelaras program-program pembangunan latihan kepada warga kampus, Hari Kebesaran Islam dan kemasyarakatan serta menjalinkan jaringan industri dengan pihak berkaitan. Unit bimbingan dan khidmat nasihat bertanggungjawab dalam menyelaras bimbingan ataupun nasihat sama ada secara individu ataupun kelompok kepada warga kampus dan masyarakat setempat serta menguruskan kelas core curriculum kerohanian bagi pelajar semester 1 hingga semester 3. Manakala unit pengurusan dan imarah masjid bertanggungjawab dalam mengurus dan mengadakan program-program pengimaran masjid seperti tazkirah, bimbingan,
serta serta menguruskan permohonan penggunaan pusat Islam dan peminjaman barang. Manakala unit zakat sedekah dan wakaf bertanggungjawab terhadap mengurus, mengutip serta mengagihkan bantuan zakat dan sedekah kepada pelajar ataupun staf yang berkelayakan. Selain itu, program-program pembangunan asnaf juga dilaksanakan dan jaringan industri dengan pihak luar juga dijaringkan. Lokasi pejabat unit Al Islam berada di tingkat 2 bangunan pentadbiran sekali dengan pejabat hal ehwal pelajar. Antara aktiviti yang dianjurkan oleh unit Hal Ehwal Islam adalah seperti program kemasyarakatan yang melibatkan kerjasama daripada bahagian, unit, fakulti ataupun daripada jabatan luar. Program Hari Kebesaran Islam seperti program ibadah korban, program Ihya Ramadan, tadarus, singgah sahur dan lain-lain lagi, sambutan Maulidur Rasul, setahun sekali, forum pembangunan insan seperti forum bersama mufti, bengkel asas fokal, kuliah maghrib, kursus berjanji dan lain-lain lagi. Selaras dengan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan, unit Hal Ehwal Islam menjadikan garis panduan yang perlu dipatuhi kepada jemaah yang hadir ke pusat Islam, iaitu mengambil wuduk terlebih dahulu, membawa sejadah sendiri, memakai facial mask, pengambilan suhu di pintu utama, memakai hand sanitizer, penjarakan sosial serta penggiliran serta scan QR code di dalam My Sejahtera. Jadual penggiliran solat Jumaat juga dikeluarkan kepada pelajar lelaki sehingga Disember 2020. Permohonan zakat pelajar juga boleh terus ke website assistjohor.com. Pemohon perlulah mendaftar terlebih dahulu di ruangan register permohonan yang tidak lengkap serta gagal tidak akan dipanggil untuk menghadiri temuduga yang akan dilaksanakan. Aktiviti yang berkaitan dengan zakat seperti mana yang disebutkan sebentar tadi adalah kita juga mengadakan ziarah asnaf dan pemberian sumbangan kepada pelajar yang berkelayakan. Kami juga mempunyai persatuan pelajar sendiri iaitu Legasi Mahasiswa Pusat Islam. Ayo bersama-sama kami, kami terbuka kepada pelajar-pelajar untuk turut serta bersama kami. Akhir sekali, ujian saringan asas penggunaan insan yang akan kita temui pada sesi petang ini iaitu sesi tahsin solat pada pukul 3 hingga 4 petang. Ujian ini adalah wajib kepada semua pelajar Muslim. Ujian ini dilaksanakan di atas talian yang mengambil masa 45 minit bersama dengan 50 soalan dan sekiranya pelajar tidak mencapai skala, pelajar-pelajar akan ditempatkan ke dalam kelas asas penggunaan insan HKR 111 bagi subjek core curriculum. Sebarang permasalahan ataupun kemusykilan berhubung terus kepada kami, saya di talian 07-381-8038, Ustaz Afiq 07-381-8051, Ustaz Nakib 07-381-8050 dan anda juga boleh melihat aktiviti-aktiviti kami di laman sosial kami FB Pusat Islam UiTM Cawangan Johor Kampus Pasir Gudang ataupun YouTube channel Unit Hal Ehwal Islam UiTM PG. Akhir kalam daripada kami, sekian, terima kasih, selamat maju jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.